Suasana pilu menyelubungi ketika isteri Allahyarham Syahidan Saad mangsa insiden kren tumbang di Makkah. Maziatun Azna Bidin tiba di Balai Ketibaan Lapangan Terbang Sultan Abdul Halim, Kepala Batas Alustar pagi tadi. Ia tambah pilu apabila anak tunggalnya, Muhammad Hafiz Amzar, 3 tahun, mencari dan bertanyakan ayahnya. Bagi Maziatun Azna, dia akan mencari masa yang sesuai untuk memberitahu Hafiz berhubung pemergian ayahnya itu. Bagaimanapun, dia bersyukur kerana dapat menunaikan ibadah haji sehingga selesai. Kejadian yang menimpa suaminya itu diterima dengan redha. Katanya, sebelum kejadian, Allahyarham suaminya keluar ke Masjidil Haram untuk solat asar. Malah suaminya tidak meninggalkan sebarang pesanan sehingga dia dimaklumkan berhubung kejadian itu. Meneruskan kehidupan tanpa suami, dia akan memberi sepenuh tumpuan kepada Hafiz yang kian membesar. Panggil lah Umi dengan anak, siapa tak panggil mak kan. Lepas tu ayah dia macam mana? Dia panggil? Dia tanya ada ayah? Dia tanya ayah. Lepas tu makcik cakap apa? Dia semayang lah ayah. Tak boleh masuk. Abang Allahyarham Syahidan pula berterima kasih kepada pihak pengurusan tabung haji yang membantu menguruskan jenazah adiknya dengan sempurna dan melaksanakan badal haji kepada Allahyarham. Pertama sekali saya ingin mengucapkan ribuan terima kasihlah kepada pihak tabung haji kerana telah membantu menguruskan jenazah Syahidan sehingga selesai lah. Mula daripada Menteri di Jabatan Perdana Menteri, kemudian timbalan dia, kemudian ketua rombongan haji, pegawai-pegawai kanan haji, seterusnya doktor-doktor yang bertugas di pada musim haji itu, semua telah memberi kerjasama yang cukup baik dan telah berjaya mengurus pengkebumian adik saya Syahidan itu dengan selamat. Terima kasih kepada mereka semua. Badan haji diuruskan oleh tabung haji. Maziatun Azna bersama Sobri antara 279 jemaah haji di Kedah dan Perlis yang tiba pagi tadi menerusi pesawat MH8205 dari Jeddah.